بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا نبي بعد أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan tuan -tuan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala Nashkurullah taala sehingga kita boleh bertemu kembali berjumpa kembali pada hari Isnin ni kita akan bersama-sama belajar bahasa Arab komunikasi iaitu nata'allamu al-lughata al-arabiyyah lil muhadatha. Salawat dan salam untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. <coughs> Baiklah. <coughs> Ayuh, hasadatul kiram, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, sebelum ini kita sudah belajar membincangkan mengenai isim sama ada ismun ma'rifah ataupun nakirah sama ada juga isim yang muzakkar dengan muannas sama ada juga isim yang mufrad musanna dan jamak dan juga kita dah bincangkan ismul isyarah kata tunjuk lepas tu kita dah bincangkan tentang harful jar dan terakhir kali kita membincang tentang sifatun ataupun nak naat. Okey, tuan-tuan perempuan ya. Itu kita yang bincangkan. Ha, insya-Allah kita hari ini akan masuk ke tajuk yang baru. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang sudah bersedia belajar, ha, sila buka kitab modul kita, tengok dekat, dekat daftar isi, cari itu tajuk dia idafah atau mudaf dengan mudaf ilaih. Sebenarnya kita dah bincang minggu lepas tapi masa tu internet sikit internet sini terputus. Jadi saya tak boleh nak teruskan lagi ya. Jadi boleh tuan-tuan dan puan-puan sediakan modul yang saya dah bagi sila buka pada tajuk mudaf dengan mudaf ilai atau dalam kitab tu dalam modul tu saya tulis idafah. Boleh ha? Ya? Okey, bagi tuan-tuan yang belum punya modul tu sila kontak saya Ha, boleh berhubungan terus kepada saya dan kontak saya InsyaAllah nanti saya akan um, memberikan kepada tuan-tuan dan perempuan ya. Baiklah tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah SWT ha. Jadi Kita di sini sudah uh, Membahas mengenai isim Semua kategori isim lah Lepas tu kita dah belajar tentang sifat Ha, kalau kita nak buat ayat, tuan-tuan dan puan-puan, contoh dia, Ana Talibun. Perkembangan kita buat ayat lah. Ana Talibun. Perkembangan kita pun buat ayat. Pertama kita buat ayat, pertama kali, mesti tersusun daripada Ma'rifah, lepas tu Nakirah. Ma'rifah, Nakirah. Ah ha, Lepas tu, tuan-tuan dan puan-puan boleh tambahkan huruf jar. Ana Saya di dalam kelas Ana Fil Fil Fosli ha, Ana Fil Fosli Saya dalam kelas Tuan-tuan ha, pun dah boleh buat Membuat huruf jar Dengan isi majlur ha, Perkembangan sampai sana ya Lepas tu tuan-tuan pun dah boleh juga buat ha, Contoh dia Ana Fi Saya di dalam kelas Yang baru Fil fasli Jadi Jadi di Ha, tuan-tuan dan puan-puan boleh membuat ayat sekarang ni dengan ini yang disifatkan. Ini sifat dia. Ini sifat dia baru. Benda yang disifatkan apa? Kelas. Ada ha, tuan-tuan dan puan-puan dah boleh buat ni dengan sifatnya. Ha, hari ini kita akan belajar bukan lagi mengenai sifat. Ha, Waalaikumsalam semua ya. Kita bukan lagi belajar mengenai sifat, tapi belajar mengenai benda yang baru lagi. Apa dia? Contoh dia lah tuan-tuan dan puan-puan ya. Ha, saya padam ni semua ya. Saya padam. Okey. Jadi sekarang ni bukan dengan sifat lagi. Kita beza lagi ni. Ha sebab si yang ni contoh dia ha babun pintu faslun kelas okey pintu kelas ha pintu kelas okey ni contoh dia pertama ya ha babun faslun okey lepas tu boleh buat yang lain lagi uh, Contoh dia yang lain uh, Contoh dia yang lain Yang lain macam Qiyamul Qiyamul Qiyam ni maknanya berdiri Lailun Malam hari uh, Contoh dia tuan-tuan perempuan ya ada lagi kita buat contoh yang lain lagi. Ha, selain ni, bentuk dia kha Tamun. atau khatimun boleh juga plus dengan hadidun. Kau nampak sampai sini ya? Ha, hadidun. Ini cincin, ini besi. Ha, sekarang kita tak nak buat lagi macam semalam, kita buat faslun paslon jadi don kelas yang baru kelas yang baru kita buat semalam kita tak nak lagi buat sifat kita tak nak buat sifat lagi jadi kita sini ni tak nak mengatakan pintu yang kelas bukan pintu yang kelas kita bincang sekarang bukan juga malam ah bangun yang malam bukan juga ataupun sini sini ni cincin yang besi bukan juga tapi apa dia Ah ha, itu kita nak bincang hari ni. Apa maksud sini pintu dengan kelas ni pintu kelas. Pintu kelas tu bukan pintu yang kelas. Ah ha, kalau kita gabungkan pintu dengan kelas ni jadi pintu kelas. Jadi dia macam mana? Babul fasli. Pintu kelas, pintu milik kelas tu. Pintu untuk kelas ni, pintu untuk kelas tu, pintu untuk rumah ni, pintu untuk rumah tu. Jadi sekarang ni pintu kelas. Ah, ha, sekarang ni bukan sifat tuan-tuan dan puan-puan ya. Ini pintu untuk kelas tu, pintu untuk kelas ni. Di tengah-tengah ni ada makna dia apa? Ada huruf jar yang bermaknakan li. Ha, ada huruf jar yang bermaknakan li. Li tu maknanya untuk atau milik. Ha, jadi pintu untuk kelas tu. Pintu untuk kelas tu. Pintu milik kelas ni. Pintu untuk kelas tu. Ha, macam tu ya. Ha, Okey. Jadi, kaedah yang macam ni apa nama dia? Yang pertama ni ini dinamakan dengan mu, mudafun. Yang kedua ni nama dia apa? Mudafun ilai, ilaihi. Yang pertama yang bab ni ini mudaf. Yang kedua nama dia mudafun ilaihi. Ah, boleh tuan-tuan dan puan-puan ya? Ini mudaf, ini mudaf ilaih. Apa kaedah dia ustaz? Ha, kaedah dia tuan-tuan dan puan-puan untuk mudaf dia tak boleh bertanwin. Tanwin tak boleh, pantang dia bertanwin ni. Eh? Tak boleh. Sama ada un an in tak boleh. Hanya boleh u. Ha macam ni baru betul ni. Eh? Ha ni betul ni eh? kalau u ni. Ha babu, babi, baba boleh. Gunakan u tak boleh tanwin. Dan dia tak boleh dimulakan dengan alif lam. Tak boleh. Haa, tak boleh guna alif lam. Tak boleh sini al-babu, tak boleh. Ha, ni tak boleh tuan-tuan dan -tuan, ya? Tak boleh beralif lam. Ha, itu kaedah untuk mu mudaf. Jadi mudaf, tak boleh tanwin, tak boleh alif lam. Ah ha, Macam mana tuan-tuan dan -tuan, semua boleh faham? Hal fahim tu? Ha, semua boleh faham? Okey? Ha, semua boleh faham ya? tak boleh bertanwin nak okay, betul betul haa -ha, betul masya-Allah ha jadi tak boleh yang pertama mudhaf tak boleh bertanwin atau tak boleh beralif lam okey yang mudhaf ilai kaedah mudhaf ilai macam mana ha yang pasal ni ha yang mudhaf ilai dia ni sama macam isim majrur masa itu kita belajar dia kena baris bawah, baris bawah. Mudaf baris bawah. Tak boleh un, tak boleh. Un tak boleh, un ni baris depan, kena baris bawah. Ha, kena dia majrur istilah dia. Sama ada i atau in. Ustaz, saya nak buat in. Ha, hilangkan alif lam ni. Ha, dia boleh. Kita nak bagi alif lam, boleh. Nak tambah, nak tak nak bagi alif lam, boleh. Kalau tak, kalau nak bagi alif lam, maka sini i. Kalau tak nak bagi alif lam maka sini in. Boleh tuan-tuan dan puan-puan ya? Jadi kalau mudof ilai, kaedah dia apa? Kena bagi baris bawah dekat ujung ni atau dia maj majrur. Ha, majrur ya. Kalau mudof ilai kena maj majrur. Lepas tu dia boleh beralif lam dan boleh bertan tanwin. Ah, ha, boleh tuan-tuan perempuan ya? Itu kaedah untuk mudhaf ilaih. Hal fahim tu tuan-tuan perempuan semua boleh faham? Ah, ha, semua boleh faham ya? Ah. Ha. Okey, betul Abdi Abdul Halim. Jadi kalau mudhaf ilaih dia majrur. Majrur tu apa ustaz? Ha, ada belajar dengan ustaz Angga tu. Ah, ha, apa tu majrur? Secara senang dia dia beri bawah. Sebahagian daripada majrur ujung dia beri bawah ya. Ah, ha, itu kaedah mudhaf dengan mudhaf ilaih. Selepas tu ha, Tadi kaedah mudaf Lepas tu kaedah mudaf ilai Dah faham ya? Selepas tu di antara mudaf dengan mudaf ilai Ada huruf tersirat selalunya Sama ada Sama ada lam Ataupun Ada fi Ataupun ada min Ah, ha, ada huruf jar yang tersirat eh? Ya? Jadi di antara mudhof dengan mudhof ilaih ada huruf jar yang tersirat. Jadi bukan hanya cinta yang tersirat tapi juga huruf jar yang tersirat. Ha, okey tuan-tuan puan-puan ya. Ha. Jadi sini ada huruf jar yang tersirat sini. Ha, huruf jar yang tersirat sini apa? Li. Li ni maknanya apa? Milik untuk atau sebabkan. Jadi babul babul fasli ini yang betul ya. Ini yang mudhof mudhof ilaih yang betul ya. Babul fasli maknanya apa? pintu untuk kelas tu. Ha, ni pintu untuk kelas tu. Pintu untuk kelas ni. Pintu milik kelas tu. Pintu milik kelas ni boleh. Ha, okay. Jadi ada makna li. Kalau sini ni apa Ustaz? Ha, sini kita bagilah mudaf dengan mudaf ilah dia. Ha. Ha, kalau sini kita bagi. Kiam Tak boleh tanwin. Tak boleh alif lam. Haa. Lail ni boleh bagi alif lam, boleh tak bagi alif lam. Mana sajalah. Tuan-tuan nak bagi alif lam, boleh. Tak nak bagi alif lam, boleh. Ha, saya tak nak bagi alif lam lah Ustaz. Boleh. Qiyamu lay, jadi dia. Ah, Ini ya. Ha. Qiyam laylin. Bangun pada tengah malam. Ini kena kena bari bawah ni. Ah, ha, ni Ustaz kenapa pula tanwin ni? Sebab tak ada alif, alif lam. Tanwin dia ujung dia. Qiyamul Lailin. Okey. Di sini ni di tengah-tengah dia bermakna kan li. Tersirat li. Kalau sini ni tersirat dia apa? Haa. Tersirat dia apa sini tuan-tuan dan puan-puan? Bangun pada malam hari. Pada. Pada tu apa? Fi. Haa. Fi lai. Lailin. Okey betul. Dia tak payah sebenarnya. Betul. Dia tak payah. Tersirat sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Dia tersirat dia tak dia tak nampak tapi sebenarnya dia ada. Ha, dia tersirat saja, dia tak tertulis pun, tak payah tertulis. Makna secara tersirat saja, betul. Tak payah tulis ah. Ha? Kalau mudah mudah tak payah tulis. Cuma ada makna tersirat sahaja. Ha. Boleh? Ha, macam tu kat sini qiyamul bangun pada malam hari. Jadi ada makna tersirat fi ya. Ha? Pada atau di. Boleh? Ha, selanjutnya. Sini ni. Khatamu khatam cincin besi. Ha, sini jadi mutaf dan mudah pilih jadi macam mana dia? Kha tamul hadidi nak guna alif lam boleh. Tak nak guna alif lam pun boleh. Ha. Khatamul hadi hadidi. Okey, maknanya sini apa? Cincin besi cincin besi adakah adakah makna dia cincin untuk besi bukan cincin pada besi tak juga jadi apa makna tersirat dia cincin dari besi ha kalau dari tu yang tersirat dia apa huruf min ha jadi min cincin dari besi ha cincin dari be besi ha okey cincin dari besi betul min jadi huruf jar tu dia ada makna tersirat eh huruf jar di antara mudof dengan mudof ilai ada huruf yang tersirat salah satunya li ataupun fi ataupun min tiga ya tuan-tuan dan puan-puan ya ha jadi itulah kaedah ada tiga kaedah yang pertama apa tuan-tuan dan puan-puan kena fahamkan tentang mudof tadi yang kedua tuan-tuan dan puan-puan kena fahamkan tentang mudhaf ilaih. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan kena fahamkan apa huruf yang tersirat di antara dua-dua tu. Ha, di, di antara dua pasang ni lah. Antara mudhaf dengan mudhaf ilaih. Ha, Okey. Masya Allah. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan semua boleh faham? Ada soalan setakat ni? Semua boleh jelas. ya? Ha? Ada soalan? Ha, ada soalan tak tuan-tuan dan puan-puan semua? Okey, ada huruf yang tersilap di antara mudaf dan mudaf ilaih. Betul, betul Hajar. Ha, betul. Betul. Ha ah, ha. ada lagi soalan? Tak ada ya? Ha, sekarang kita buat satu berapa perkataanlah menggunakan mudaf dengan mudaf ilaih. Ha. Okey. Sebelum kita berehat ah, ha? ha, Setelah kita solat ah, ha, Contoh dia tuan-tuan dan puan-puan Okey contoh dia Mak Indi soal tak ada ha? Okey contoh dia uh, Puasa apa Puasa bulan Ramadan Apa bahasa Arab dia Puasa bulan Ramadan Puasa Saumon Pas Ramadan Ha, Ramadan. Ha, puasa dengan Ramadan. Ha, sila. Tuan-tuan dan puan-puan sila tulis macam mana? Puasa pada bulan Ramadan. Ha, puasa Ramadan, sila. Jadi macam mana dia? Puasa Ramadan. Ha, sila tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Tadi macam mana? Okey, tak ada. ya Ada yang boleh jawab tuan-tuan dan -tuan, puan-puan? Ha, pertama, Saumu Tak boleh tanwin. Ha, Ramadan. Ah ha, ini kita belum belajar sebenarnya. Ramadan. Dia ni kata nama yang dia tu. Sebenarnya kan selepas. Selepas yang mudaf ilaih kan kena balik bawah dekat ujung dia. Ha, Ramadan dia tak boleh balik bawah. Ha, Ramadan tak boleh bagi bari bawah. Jadi dia bari atas saja. Saumu so, Ramadan. Sebenarnya Ramadan ni bagi bari bawah sebenarnya. Kalau nak ikutkan kaedah. Tapi disebabkan dia kata nama, nama dia isim ghair munsharif tu. Ah, ha, jadi dia tak boleh bari bawah. Tak boleh bari bawah, jadi bari atas saja. Ah, ha, ni pe, ni apa dia pengecualian dia, exception dia. Okey, yang senang sajalah ustaz. Okey, kita cuba yang senang. Kita cuba yang senang ya. Ha, contoh. Buku untuk pelajaran nahwu. Ha, macam mana tuan-tuan puan-puan? Buku untuk pelajaran nahwu. Buku untuk pelajaran nahwu. Ha. Buku untuk pelajaran nahwu. Apa? Apa? Kita bu Boleh nak guna alif lam? Boleh. Ha, an nah wi. Kita bu nahwi. -nah ah, ha. betul. Kita bu nahwi, betul. Di tengah-tengah ni ada makna tersirat apa? Ha, bukan cinta yang jenis sini. Sini maknanya fi ya atau li li ya. Ha, maknakan li. Kitabu Lin Nahwi Buku untuk pelajaran Nahu Okey Betul ha. Terakhir Terakhir ha. Ha, Boleh juga ni Hati batu ha, Hati batu Hati dari batu ha, Sila Macam tuan-tuan-tuan-tuan dan puan-puan Hati batu Kalau hati batu ni kelas kepala lah Hati dari batu eh? Tapi susahlah hati batu ni tak payahlah ha, Kita buat yang lain lah lagi Senang sajalah Rumah Ahmad Rumah Ahmad Baitun Ataupun rumahnya pelajar Pelajar saja Baitun Talibun Rumah milik pelajar Rumah milik pelajar tu ha. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan semua Rumahnya pelajar rumah milik pelajar macam mana? Ha, macam mana? Yang pertama tak nak tak boleh bagi alif lam, tak boleh tanwin Baik tu. Okey, betul. Ha okey. Ambil yang baik-baik je lah sebagai doa. Ha. <laughs> betul aja okey. <laughs> okey, syukran aja. Ha okey. <laughs> baik tu, ha macam mana? Boleh. Baitu talibin boleh ataupun baitu atau atau limi. Makna sini ni apa? Rumah milik atau punya punya apa? Pelajar li ya. Aa, itu ya. Tadi ada makna tersirat li. Jadi itu sajalah. Ha, hajah semua dan haji terima kasih banyak telah ikutkan pengajian kita daripada tadi lagi daripada pukul Uh, 11.40 ya. Ha, hingga sekarang, terima kasih banyak ada dan ajar semua. Insya-Allah kita jumpa lagi esok. Jadi itu sajalah pengajian kita tentang mudaf dengan mudaf ilaih. Sila tuan-tuan dan puan-puan semua ulang-ulang kaji, jangan sampai terlupa apa yang dah kita belajar hari ini. Jazakumullah khairan. Astaghfirukum, minta maaf. Haji dan haji semua tersilap kata, tersilap bahasa. Wallahu a'lam. Hayya nakhtatim bi du'a'ika fardhu majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك شكرا جزيلا إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته